Macam mana kita nak dapatkan penyerahan diri yang sempurna kepada Allah Ta'ala? Hmm. Jawapan kita ialah, sesiapa yang tak mengenal Allah, dia tak akan dapat mengenal bagaimana dia nak menyerah diri kepada Allah Ta'ala. Hmm. Sebab mengenal diri, mengenal Allah Ta'ala itulah merupakan punca daripada bagaimana sikap kita dengan Allah Ta'ala. Sebagai contoh, kalau kita solat, apabila kita solat, kita ni menghadap pada Allah. Tapi sejauh manakah hati kita tu dalam solat tu rasa kita ni menghadap Allah Taala? Hmm. Berbeza. Kita solat, rokok, iktidal, sujud semua. Tetapi bila kita dalam keadaan solat tu, hati kita tu kadang ingat dunia, ingat hmm. kerja. Hmm. Jadi kita tak merasakan yang kita berhadapan dengan Allah. Hmm. Sedangkan kalau kita berada di hadapan raja, raja yang berkuasanya hebat, Eh, bukan kata kita takut. menggigil agaknya. Betul, tak? Begitu perasaan kita. Tetapi ni kita macam orang kata tak ada rasa apa. Hmm. Bahkan boleh hayal pula. Berapa, berapa rakaat pun tak ingat pula. Hmm. Kenapa? Kerana itulah kelemahan iman kita. Hmm. Manakala pula para nabi-nabi dan -nabi na rasul. Atau para wali-wali Allah. Atau orang ulama-ulama solehin. Mereka tu bila solat. Rasakan kemanisannya dalam solat. Walladhinahum fi solatihim khasyi'un. <Sessakan> mereka dalam solat mereka tu. Khusyuk kepada Allah Ta'ala. Jadi di sini kita kembali pada soalannya macam manalah kita nak dapatkan keringanan dan kita ke, kesungguhan kekuatan kita untuk dapat beramal seperti mana yang kita lihat orang solihin boleh ulama-ulama boleh ya kenapa kita tak boleh jawapannya kerana ke mana kita boleh dapat kemanisannya habis kemanisan iman ni apakah kita nak buat kita banyakkan zikrullah mm -hmm. Keduanya jangan lupa kita Menjauhkan diri kita daripada perkara yang haram Makanan-makanan mm -hmm. yang tak bersih Ya seperti makanan syubhad mm -hmm. Aa, Imam Ghazali rahmatullah ta'ala mengatakan Apabila seseorang itu mendapati, mendapati sukar Untuk bangun solat tahajud maka perhatikan apa yang telah dia lakukan pada siang hari mm -hmm. mungkin dosa-dosa dia buat nanti siang hari sebab tu berat amal-amal tahajud mm -hmm. ha, sebab tu kita sebelum tidur tu kita istighfar minta ampun pada Allah SWT manusia tak sunyi pada dosa itulah dia kita minta ampun pada Allah jadi itulah antara uh, usaha untuk mudah-mudahan kita dapatkan kemanusiaan iman untuk mudah-mudahan dapat bertambah iman kita sebab Nabi SAW mengatakan iman tu bertambah dan berkurangan jadi sahabat terkejut eh ya Rasulullah ada iman bertambah dan kurang. Nabi kata Bertambah iman tu dengan tambahnya taat dan berkurangan iman tu dengan dengan bertambahnya maksiat. Mm -hmm. Jadi kita ni kitalah kita, kita muhasabahlah diri kita. Aku ni bertambah beramal ke atau apa bertambah dosa? Mm -hmm. Kalau nampak tambah dosa, cepat-cepatlah kita taubat pada Allah. Cepat, cepat. Sebab cepat. nak balik pada Allah ni tak kira masa. Mm -hmm. Bila masa sampai, kita terus balik. Mm -hmm. itulah keadaannya. Allahu a'lam. Okay. Antara kisahnya malaikat kata ya Allah Tengoklah Ibrahim sudah dapat anak Sudah tentu dia punya cinta pada engkau tu Sudah, sudah kembali kepada anak dia pula Maknanya dia orang dapat anak yang pertama Sudah tentulah dia happy lebih daripada, daripada cinta pada engkau Allah Ta'ala kata tidak Kau tengok apa aku akan buat Jadi Allah Ta'ala pun perintahkan Ibrahim Ya Ibrahim bawa uh, isteri engkau Hajar dengan anak engkau yang baby lagi Ismail pergi bawa dia letakkan kat Mekah Nabi Ibrahim tak tanya kenapa Ya Allah, ini Mekah tak ada orang ni tak, tak ada, tak tanya Terus dia pun bawa, mari kita pergi Dia jalan, isteri pun tak tahu pergi mana Bawa lah ke Mekah Sampai ke Mekah, letak kat tepi Kaabah Kaabah tu masa tu pun dah, dah runtuh lah hmm. Yang ada bekas-bekas sahaja ya? ha, Jadi di situ dia letakkan uh, Isterinya dan Ismail di situ Dia bekalkan dua, iaitu satu Kantung uh, kurma dan satu Kendi air Untuk minum bekalan mereka lah Kemudian dia terus dengarkan tak cakap satu perkataan pun. Nabi Ibrahim tu jalan. Siti Hajar kata, Ya Ibrahim mana kau nak pergi? Nabi Ibrahim tak jawab. Dia jalan lagi. Ya Ibrahim mana kau nak pergi? Nabi Ibrahim tak jawab. Dia jalan lagi. Ya Ibrahim, Allahu Amar bika. Apakah Allah yang perintahkan kau, Ya Ibrahim? Nabi Ibrahim kata, Naam. Itu saja. Satu perkataan saja. Naam. Tak cakap apa-apa lagi. Apa kata Siti Hajar? Wallahi demi Allah. Kalau ini perintah Allah, Allah tidak akan sia-siakan kami. Yakin dia pada Allah. Kalau ini perintah Allah, Allah tak akan sia-sia. Begitulah sepatutnya kita pun. Kalau kita menjalankan perintah Allah, Allah Kalau kita ikut perintah Allah, Allah tak akan sia-siakan kita. Allah akan jamin. Sebab dia yang menjadikan kita. Dia yang menjadikan rezeki untuk kita. Hidup kita, mati kita, semua di tangan dia. Apa yang kita bimbang? Dia punya pegangan. Dia punya puasa dia. Itu tawakal pada Allah, serah pada Allah.